Hai guys, hari ni saya nak tunjukkan cara saya ikat ikatan FG. Dan pada masa yang sama, saya nak explain sikit apa ni ikatan FG, bila kita pakai aplikasi ni dan shortcut yang kita boleh ambil untuk mengurangkan masa mengikat ikatan FG. Kalau kita lihat rata-rata angler kat Asia Tenggara ni, tak kisahlah Indonesia ke Malaysia, Thailand, mana-mana lah, kebanyakan kita akan menggunakan tali PE sebagai main line, and then kita akan pakai shock leader kat ujung. Dan bila kita nak sambung dua-dua tali ni, kita akan pakai banyak jenis ikatan lah. Ada banyak jenis ikatan, tapi yang pilihan utama untuk angler-angler di Asia Tenggara ni ialah ikatan FG. Kenapa yang nombor satu? Ikatan ini adalah halus. So bila kita ikat, dia memang sangat-sangat halus bila kita nak casting, especially FG knot, yang benda yang kita nak pakai, especially untuk casting. Bila kita casting, dia nak keluar ikut guide sangat-sangat mudah, tak sangkut-sangkut, akan minimalasikan bird nest ataupun mihun. Pada masa yang sama, kerana geseran dia kurang, kita dapat distance yang lebih. So ini salah satu sebab kenapa kita gunakan ikatan FG. Pada masa yang sama, kenapa kita nak sambungkan fluorocarbon dengan braided line ni, ini satu subjek yang totally lain. Apa saya akan buat ialah saya akan explainkan subjek itu pada video yang akan datang. Tapi hari ini saya akan tunjukkan sahaja cara saya ikat FG. Tak semestinya anda kena ikut cara saya. Anda mungkin dah ada cara tersendiri. Tapi apa yang saya akan explain hari ini ialah kat mana anda boleh ambil shortcut dan di mana critical point ikatan FG itu, dan bagaimana anda boleh apply ataupun aplikasikan pengetahuan ni pada ikatan anda dan mengurangkan masa ikatan FG anda. Pada masa yang sama, dapatkan ikatan FG yang sempurna, kuat, dan masa yang diambil untuk ikat itu lebih rendah. Aplikasi ikatan FG yang saya tunjukkan hari ini adalah lebih kepada ikan-ikan air tawar. So untuk yang nak pancing ikan tuna ke, nak pancing ikan GT ke air laut, itu aplikasi FG ni akan berlainan kerana poundage tali sudah tinggi. Saya tidak merekomenkan gunakan cara ni. Ada cara yang lebih bagus untuk mengikat ikatan FG tu. So mari kita saksikan cara saya ikat FG dan shortcut yang anda boleh pakai untuk mengurangkan masa ikatan anda. Okay guys, untuk kita buat ikatan FG ni, dua benda yang kita harus ada ialah tali PE ataupun braided dan shock leader ataupun fluorocarbon. Hari ni saya akan gunakan shock leader. Ada sebab kenapa saya gunakan shock leader dan bukan fluorocarbon, tapi saya tidak akan huraikan dalam video ni. Saya akan huraikan dalam video akan datang. Buat masa ni, untuk demonstrasi ni, saya akan gunakan shock leader lah. So untuk permulaan FG, ini cara saya buat ikatan FG. Apa saya akan buat ialah saya akan keluarkan tali sebanyak lebih kurang lah 15 ke 20 cm sejauh ni lah. Kemudian tali tu saya akan hantarkan balik kepada main line seperti ni, dan dua tali ni sekali lebih kurang lah 15-20 cm lah. So dua tali ni sekarang saya akan keluarkan. Jari hujung saya ni, jari paling kecil saya ni, saya akan ambil dan saya akan lilit satu. Tak ambil. Saya akan pegang dua-dua macam ni. Saya akan lilit 1, 2, 3, tak kisahlah berapa kali lah. Tapi kita nak lilit biar dia cukup, ada cukup baki kat belakang ni untuk saya menggunakan jari tengah dengan jari ibu jari saya ni untuk ada distance seperti ni, jarak seperti ni, lebih kurang 2 ke 3 inci. Dan kita harus memastikan tali ni selalu tegang, selalu kena tegang. Kemudian kita ambil shock leader ni. Alright, so kita pegangkan leader tadi, gunakan ibu jari dengan jari penunjuk ni, dan kita akan mulakan sulaman. Sulaman ni adalah yang paling senang dan paling cepat. Saya akan tunjukkan cara dia. So anda lihat view yang anda nampak ni, penglihatan yang anda nampak ni ialah daripada saya. So bila anda lihat video ni, anda akan lebih kurang faham macam mana saya buat. Dari bawah saya pegang fluorocarbon ni ataupun shock leader ni dengan braided tu, saya pegang kemas dengan ibu jari saya. Kemudian saya pusing dua jari ni. Nampak? Saya pusingkan saja. Yang ini saya tak gerak, tangan kanan saya tak gerak. Tangan kiri saja pusing. Kemudian tangan kanan saya ke bawah. Saya pusing semula tangan kiri saya lepaskan, saya naik ke atas. Pusing, turun, pusing, naik, pusing, turun, pusing, naik, pusing, turun, pusing, naik, pusing, turun, pusing, naik. Kalau anda boleh lihat, tali tu akan sangkut kat ibu jari kanan saya dengan dengan jari penunjuk kiri saya ni. Tunggu sampai simpulan tu kemas pada fluorocarbon baru tarik. Pusing, turun, pusing. Nampak? Dia sangkut kan? Dia sangkut. Tunggu, naik.
pusing turun, pusing naik, pusing turun, pusing naik. Buat sebanyak boleh. Turun, naik. Laju-laju. Bila dah pro, automatic dia akan laju. So yang ini buat je sebanyak mana boleh. Saya akan tunjuk berapa jauh nak buat lah. Saya selalunya tak akan kedekut dengan simpulan ini. Sulaman ini. Sulaman ni saya akan betul-betul saya akan buat banyak kali. So kalau anda sedar sekarang, nak dekat habis dah tali antara jari ibu jari saya kiri saya dengan jari tengah saya. So kalau dah jadi situasi seperti ini, keluarkan balik tali tu, keluarkan satu lilitan, buka balik, continue. So saya dah sulam sekarang ni lebih kurang 1 inci ke 1,5 inci. Ini dah kira cukup dah ni. Tapi kita buat sikit lagi lah. Okay, so kalau kita lihat sekarang, kita dah ada sulaman sebanyak 1 ke 1,5 inci. Ini dah cukup bagus. Kerana ini ialah bahagian yang akan menggigit fluorokarbon ataupun shock leader yang akan mengakibatkan simpulan ni tidak melepas ataupun knot ni tidak melepas. Ini yang paling kritikal. Okay, so setelah saya lepaskan tadi lilitan tu, ini main line kita ya. Ini tag line kita. So sekarang baki leader ni, apa kita akan buat ialah pegang main line dengan baki leader tu, ambil tag line, buat simpulan half hitch. Simpulan half hitch ataupun simpulan mudah yang kita buat kat belakang ini, sebab kita buat ni adalah untuk mengemaskan dan untuk memastikan tali itu tidak slip. Tali sulaman FG yang awal kita buat tu, dia tidak terlepas. So kita buat satu kali. Bila kita buat half hitch ni, kita kena buat satu arah ke sana, satu arah ke sini. Ini bukannya penting sangat lah, tapi kenapa saya buat satu arah ke sana, satu arah ke sini, ialah bila kita dah habis simpulan ini, anda boleh lihat nanti knot dia akan straight je, dia tidak akan berpusing. So tadi saya dah buat arah ni, sekarang saya kena buat arah dari dalam. Saya pegang, saya buat ikat, saya tarik kuat-kuat. So knot ni sekarang dia akan menahan sulaman ini daripada terlepas. Alright. Sekarang kita dah buat 2 half hitch kan, kita buat lagi arah ni pula. 3, 4, dan kemudian yang keempat tu kita tarik kuat-kuat. Kita pegang main line dengan fluorokarbon ni, kita tarik kuat-kuat. Kita nak betul-betul digigit. Alright. Once kita dah ikat dia, nampak kemas kan? Nampak tak? Nampak kemas kan? So sekarang kita nak pastikan fluorokarbon ni, FG knot ni, dia makan kat fluorokarbon ni ataupun shock leader ni. So apa kita akan buat ialah kita akan regangkan dua-dua tali ni untuk memastikan dia gigit. Okay, jadi so ini sulaman kita tadi. Ini 4 ikatan half hitch ataupun simpulan mudah yang kita buat kat belakang. So sekarang saya akan tarik tali ni ke sini dan tarik shock leader ke sana untuk meregangkan knot ni. Dan kita boleh lihat apa akan jadi dengan knot tu. Ini sekarang saya tengah tarik sekuat-kuat yang saya boleh. Alright. So kalau kita lihat, kalaulah anda boleh lihat atau anda boleh rasa sekarang sulaman ni dah mula meregang dan mula menggigit ke dalam fluorokarbon. Knot ni sekarang dah cukup kuatnya. Ini dah betul-betul kuat punya knot. Tapi sekarang apa yang kita nak buat ialah kita nak kemaskan knot ni. So apa yang akan saya selalu buat ialah, saya dah tahu sekarang knot ni kuat. So saya dah tak nak bazir masa dah. Saya nak terus kemaskan dan pastikan bahagian belakang ini tak menghindari ataupun tak mengganggu casting saya. So penting sekarang, masa kita potong shock leader ataupun fluorokarbon, jangan potong melurus begini. Jangan. Potong dia seperti mencatas dahan ke ataupun macam potong pokok lah. Selalu ada angle
lebih kurang 60 ke 45 darjah. So kita akan dapat bahagian tajam seperti ini. Right? And then bila kita potong tu, cubalah potong sebanyak mana boleh supaya bilangan half inch yang kita nak buat kat belakang tu akan berkurang. Dan ini akan mengurangkan masa FG anda. Pasal anda kan dah check dah. So tali tak melepas, dah tak perlu risau dah. So saya akan potong sebanyak tu. Ini sekarang saya punya mainline dengan fluorocarbon. Ini tagline, saya akan sambung buat half hitch. Half hitch yang saya buat kat belakang ni adalah untuk menutup fluorocarbon yang tinggal kat belakang dan untuk mengemaskan knot. Sambung je, sambung buat je sampai kita tutup semuanya. Macam ni saya tengok jauh lagi kan. Saya ambil shortcut lagi. Saya potong lagi. Ya, saya potong lagi, saya ambil shortcut ni. Kenapa saya berani ambil shortcut ni? Pasal saya dah tahu, saya dah renggangkan tadi. Dan saya boleh nampak knot tu tak melepas. So, saya tak perlu risau. Ini sekarang ialah pengemasan tali saja, pengemasan knot. So, buat apa nak bazir masa? Ada shortcut, pakai shortcut. So, sekarang anda sudah tahu yang kritikal untuk dalam ikatan FG ni adalah sulaman dia. Dan bukan half hitch kat belakang tu. Half hitch ni adalah semata-mata untuk menahan sulaman itu daripada keluar. So dalam erti kata lain, 10 half hitch sudah mencukupi untuk menahan sulaman. Pasal bila sulaman ni dah gigit pada FG, dia nak keluar susah. Dia dah macam ada landasan tersendiri. So memang dia nak keluar tu susah. So sekarang kita punya ending. Kalau anda boleh nampak ending kat belakang ni, tinggal sikit je. So saya akan cuba buat satu lagi half hitch atas dia untuk betul-betul coverkan dia. Betul-betul kita nak betul-betul coverkan dekat belakang tu. Gerakkan simpul dekat belakang. Alright. So once kita dah gerakkan simpul dekat belakang, sekarang kita nak habiskan knot ni kat belakang ni supaya dia tidak menahan. Pasal nanti bila tali ni tarik balik dalam guide, dia akan tang dia akan hentak kan. So kat belakang tu kita nak buat bukit juga. So nak buat bukit, kat belakang ni kita sambung lagi half hitch. Kita buat satu untuk belakang lah. Selalunya kalau saya nak buat bukit, saya buat satu, and then saya make sure simpulan ni dia ending ke atas simpulan dia sendiri, untuk memastikan dia ada bukit ke belakang. Alright. And then cara kita matikan knot dia lah, kita buat half hitch juga, tapi bukan simpulan mudah sekali tu, kita pusing lagi sekali, tambah lagi lilitan. 1 2 3, and then kita tarik kat ujung dia. Tarik ke ujung. Okey, bahagian akhir ni pastikan anda basahkan dulu sebelum anda potong dan anda tarik. Kenapa? Pasal kita tak nak tali tu makan antara tali dan mengakibatkan geseran yang diakibatkan memutuskan tali. Alright, so sebelah ni, selepas ni kita nak tarik, nak check one more time. Alright, dah okey. Kita kemaskan kat belakang ni. Alright. Then kita potong hujung dia. So kepada yang suka bakar, boleh bakar. Kalau macam saya tak suka bakar, saya biarkan saja.
seperti ini. So tali FG anda, ikatan FG anda seharusnya kelihatan seperti ini. So kepada yang suka bakar boleh bakar, kepada yang tak suka bakar, tak bakar pun tak apa. Saya betul-betul tak nampak sebab untuk bakar. So selalunya saya akan biarkan sahaja. So lain orang lain cara. Gunakan cara anda, tapi seperti saya cakap, ini sekarang saya nak kongsikan cara kita minimal adakan shortcut dalam FG knot. So paling penting kita nak ingat, simpulan paling penting, half hitch tak penting sangat. Buat 4 half hitch, tarik, renggangkan, tengok dia dah makan tali, habiskan FG knot anda. Anda boleh kurangkan masa yang anda ambil untuk buat FG. Paling penting ialah simpulan awalnya tadi. Thank you.